Assalamualaikum. Hai. Merdeka! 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 Okey, korang dah tengok video sebelah? Siapakah dia? Apakah peranan dia? Okey, beliau ialah Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj Ibni Almarhum Sultan Amrul Hamid Halim Shah yang telah lahir pada 8 Februari 1903 dan telah mangkat pada 6 Disember 1990. Beliau merupakan Ketua Menteri Persekutuan Tanah Melayu dari 1955 dan Perdana Menteri pertama sejak kemerdekaan pada tahun 1957 sehingga 1970. Pembentukan Malaysia pada tahun 1963 merupakan salah satu daripada pencapaiannya yang teragung. Biasanya beliau dikenali sebagai Tunku ataupun juga beliau juga dikenang sebagai Bapa Kemerdekaan dan Bapa Malaysia. Tunku juga seorang yang bersemangat kesukanan. Tunku adalah orang beriman bahawa sukan boleh menjadi pemangkin yang baik dalam membawa perpaduan sosial yang lebih besar di kalangan rakyat Malaysia dari pelbagai kaum dan agama. Oleh itu, beliau menyokong dan memulakan banyak acara sukan. Kehidupan seterusnya, pada tahun 1977, setelah memperolehi sebahagian besar hak milik The Star, sebuah syarikat surat khabar yang berasaskan di Pulau Pinang, Tunku menjadi pengurusinya. Ruang-ruangnya mengenang kembali ataupun looking back dan sebagaimana yang saya perlihatkan seperti SICA, kritis kepada kerajaan. Dan pada tahun 1987, Perdana Menteri Dr. Mahathir mengharamkan surat khabar itu. Ini menyebabkan perpecahan di dalam UMNO dengan Tunku dan bekas Perdana Menteri Tun Hussein On menubuhkan sebuah parti baru yang digelar UMNO Malaysia. Tetapi, pendaftarannya dibatalkan oleh Dr. Mahathir yang menubuhkan UMNO baru. Tunku kemudian menyokong Semangat 46 yang merupakan sekumpulan serpihan UMNO yang diketuai oleh Tengku Razalik Hamzah. Beliau berkempen dengan cergas untuk Semangat 46 dalam pilihan raya umum 1990, tetapi sewaktu itu kesihatannya telah merosot. Pada kehidupan peribadi Tunku, dari segi keluarga, pada tahun 1933, Tunku berkahwin dengan Mariam, seorang wanita kacukan Cina Siam yang merupakan anak perempuan Tauke Lombong di Alor Setar. Beliau dikunakan dengan dua cahaya mata, iaitu Tunku Ahmad Nerang Putra dan Tunku Khadijah. Mariam meninggal dunia pada tahun 1934 kerana menghidapi penyakit malaria di Kuala Nerang, Kedah. Selepas kematian Mariam, Tunku telah berkahwin dengan Violet Coulson, bekas tuan rumahnya di England. Antara saksi perkahwinannya di Geylang Serai, Singapura ialah Syed Ahmad Al-Zagof. Tunku mengalami nasib yang sama seperti Tunku Yusuf Ibni Sultan Abdul Hamid, dititahkan untuk menceraikan Violet oleh pemangku Raja Kedah. Tunku kemudian berkahwin dengan Sharifah Roziah Syed Alwi Barakbah, seorang saudara jauh yang juga merupakan adik Syed Omar Barakbah, rakan sekuliahnya di England pada tahun 1939. Perkahwinan ini direstui kerana berketurunan Arab yang ternama dan kaya di Kedah. Oleh sebab perkahwinan ini tidak mendapat seorang anak pun, mereka mengambil tiga anak angkat itu Faridah, Sulaiman dan Mariam. Tunku juga telah mengahwini seorang berbangsa Cina pada tahun 1963 dengan rahsia dan telah mendapat dua orang cahaya mata perempuan diberi nama Tunku Nur Hayati dan Tunku Mastura. Dalam tahun-tahun terakhirnya, Tunku tinggal di sebuah rumah di Pulau Pinang. Apabila sakit, beliau dirawat di Hospital Besar Kuala Lumpur, Manginda Mangkat pada 6 Disember 1990 sewaktu berumur 87 pada jam 10.25 malam kerana sakit tenat. Jenazahnya telah dibawa ke kediamannya di Bukit Tunku dan esoknya disemadikan di makam di Laja Langgar Alor Setar. Kehidupan awal Tunku, beliau telah dilahirkan di Istana Tia Tangga Alor Setar, Kedah yang lebih dikenali sebagai Istana Pelamin. Tunku merupakan anak lelaki yang ketujuh dan anak yang ke-20 kepada Sultan Abdul Hamid Halim Shah, Sultan Kedah yang ke-24. Bondanya Cik Menyelara, seorang isteri Sultan Abdul Hamid yang tidak berdarah Jahara, ialah anak perempuan Luang Naroborirak ataupun dikenali sebagai Klep, seorang pegawai daerah Thailand. Kelahiran Tunku disambut secara biasa sahaja kerana beliau bukan bakal pengganti Sultan Kedah. Pengganti Sultan Kedah ialah Sultan Badli Shah Ibni Sultan Abdul Hamid, telah pun berumur 30 tahun ketika itu. Semasa kecil, Tunku dipanggil Awang kerana rupa parasnya tidak segap dari adik-beradiknya yang lain.
Beliau bebas bermain di luar istana dan pernah membentuk pasukan bola sepak di kampung. Tunku biasa mengendap burung dan melastik serta bermain lumpur sehingga menghidapi penyakit puru di kakinya. Dari segi pendidikan, Tunku bermula pendidikannya pada tahun 1909 di sebuah sekolah rendah Melayu di Jalan Baharu Alor Setar. Biasanya berbahasa Siam di rumah, beliau belajar bahasa Melayu di sekolah itu. Seorang guru pula datang ke rumahnya untuk mengajar bahasa Inggeris. Tunku kemudian berpindah ke sebuah sekolah kerajaan bahasa Inggeris yang kini dinamakan Kolej Sultan Abdul Hamid. Di sini, beliau belajar di sekolah pada waktu siang dan membaca Al-Quran pada waktu petang. Pada tahun 1913, sewaktu berumur 10 tahun, Tunku telah dihantar ke Bangkok untuk menetap bersama Tunku Yusof Ibni Sultan Abdul Hamid, abang sulungnya, dan belajar di sekolah Tabib Sirin Terawat Deep Serindin School. Pada tahun 1915, Tunku pulang dan meneruskan pendidikannya di Penang Free School. Antara gurunya ialah H.R. Chisman dan S.M. Zainal Abidin. Seorang yang aktif, beliau menyertai pengakap dan kor kadet. Pada tahun 1919, ketika berumur 16 tahun, Tunku menerima beasiswa negeri Kedah untuk melanjutkan pendidikannya di Kolej Sid Kantarin di Universiti Cambridge. Beliau merupakan penuntut pertama untuk menerima pendidikan di United Kingdom di bawah tajaan kerajaan negeri Kedah. Ketika Tunku tidak dibenarkan tinggal di asrama Sid Kantarin kerana dasar apartheid, iaitu kulit berwarna, masih diamalkan. Beliau membantah kepada William Peel, penasihat British pada Kedah. Akhirnya, pengetua sekolah itu terpaksa meminta maaf kepadanya. Dalam menangani darurat, Tunku telah menawarkan pengampunan kepada pengganas komunis tidak lama selepas beliau menjadi ketua menteri. 186 kawasan aman dinamakan dalam 4 juta risalah yang dijatuhkan di atas hutan dari pesawat tentera udara. Hasilnya mengecewakan, tetapi surat tidak ditandangani dari ibu pejabat komunis di Thailand Selatan meminta gencatan senjata. Tunku menunjukkan surat kepada McGillivray dan Ketua Bond. Kemudian, dengan persetujuan mereka, Tunku mengeluarkan jawapan dalam pers yang menyatakan bahawa dia sanggup bertemu dengan Chin Peng. Dari segi laluan kemerdekaan, pada tahun 1954, Tunku mengetuai sekumpulan perwakilan ke London untuk memperolehi kemerdekaan Malaya. Bagaimanapun, percubaan sulung itu tidak berjaya. Pada tahun yang berikut, pilihan raya persekutuan yang pertama diadakan. Parti Perikatan yang pada saat itu merupakan parti campuran UMNO dan dengan MCA memenangi 51 daripada 52 kerusi yang ditangani. Tunku dilantik sebagai Ketua Menteri Malaya yang pertama, MIC, yang mewakili kaum India, kemudian menyertai Parti Perikatan pada tahun 1955. Pada tahun 1955, Tunku membuat lagi satu perjalanan ke London untuk berunding tentang kemerdekaan Malaya. Pada kali ini, beliau berjaya dan 31 Ogos 1957 diputuskan sebagai tarikh kemerdekaan. Sewaktu menteri British diturun di Kuala Lumpur pada hari kemerdekaan, Tunku mengetuai orang ramai untuk menyorak Merdeka. Laungan Merdeka telah dilaungkan sebanyak 7 kali. Gambar-gambar Tunku dengan tangan diangkat naik dan perakaman-perakaman suaranya yang penuh emosi tetapi berazam mengetuai sorakan kini merupakan lambang kemerdekaan Malaysia yang biasa. Dari segi peranan sebagai Perdana Menteri, selepas kemerdekaan, Tunku mendominasikan politik Malaya dan memimpin Parti Perikatan ke kemenangan besar dalam pilihan raya umum pada tahun 1959 dan 1964. Pembentukan Malaysia pada tahun 1963 merupakan salah satu daripada pencapaian Tunku yang teragung. Tunku pertama sekali mencanangkan sebuah persekutuan Malaya, Singapura, Sabah, Sarawak dan Brunei dalam ucapannya kepada Persatuan Wartawan Asing Asia Tenggara pada tahun 1961 di Singapura. Pada 16 September 1963, dengan persekutuan negeri-negeri tersebut kecuali Brunei, beliau telah menjadi Perdana Menteri Malaysia yang pertama. Bagaimanapun, faktor-faktor perkauman bertambah buruk dengan pemasukan Singapura yang menaikkan bahagian kaum Cina sehingga hampir-hampir 40%. Kedua-dua UMNO dan MCA berasa tegang terhadap daya tarikan Parti Tindakan Rakyat. PAP pada itu diperlihatkan sebagai sebuah parti sosialisis yang radikal. Okey guys, itu saja daripada saya, Wan Amirul Bayaki. Semoga manfaat dan semoga korang faham, okey, tentang tokoh-tokoh kemerdekaan kita. So, korang kenalah menghargai pengorbanan mereka kerana mereka telah menumpahkan darah untuk menjadikan sebuah negara yang maju. Okay? So, bye. Semoga berjumpa lagi. Assalamualaikum.